Perlukah ada lafaz niat dan saksi untuk membina masjid? Tak perlu. Tak perlu. Sah dah. Kita dengar Tuhan yang ini. Bila kita pergi tu, kita nak agak dia nak bina masjid, lagu tu hak sembahyang, hak apa pun lagu tu lah sebenarnya niatnya. Bukan seraja aku bersembahyang empat rakaat tu mengikut iman. Dah hak tu, duk atuh hak tu gak boleh tewas. Wah lah. Ha, sekarang ni kita nak pergi piti nak buat masjid kan, tahu dah kan nak buat masjid kan, ha? Niat dah tu, nak niat lagu mana lagi je. Susah, jadi susah. Sebab mazhab Syafi'i ni dia tekan sikit waktu kan. Sebab tu ramai was-was ni pokok Syafi'i. Mazhab lain tak ada, kita tengok luar negeri senang. Ya Allah, aku buat senang. Oh, pokok kita ni Allah, macam nak igat gapo ni, eh? Nak takak tiang tu, derah kita semua tak? Sial lah, sial lah. Pasal apa? Pasal nak masuk dalam tu. Enggak hak teratur tu tak? Bukan niat niat ni dia lah. Sandilah, kita nak tubik, tak ada niat. Kecuali kalau hak pesen ngigak tak, tak sedar tu, yalah tak ada niat hak tu. Boleh jalan pergi kata tu, tu. Tapi kalau orang sedar niat tu je niat, tak ada payah. Tak ada payah. Lepas tu orang kata, tak, kena sekali, sekali dengan buat mula-mula tu. Nak ambil air semayah pun ketika tu, ketika nak basuh ni. Kalau niat tu mari sini, sini kita basuh dah tak boleh, kena basuh semula, dah. Kau payah tu, kan? Payah tu, semayah pun kena dalam A-Ra, ha. Allahu Akbar, dalam tu. Kalau tidak tak boleh. Baik, sekarang ni apabila kita nak buat haji tu, kita niat mana? Niat mana? Naik kapal terbang berdegah gitu melitah mekok. Tak tahu masa mana dah. Ha. Lagu mana? Niat masa mana? Ha, lepas tu orang-orang Syafi'i sendiri kan kata dalam mazhab Syafi'i tu, kalau tidak niat malam tu, puasa tak sah esok. Sebab apa niat malam? Niat mula-mula nak mula-mula orang bad tu lah. Bila masuk puasa tu, situlah sepatutnya. Sebab apa? Masa tu mula jauh gitu pun tu malam. Kan? Sebab tu nampak tak kemah tu benda ni. Kalau tidak mari daripada Nabi, tak kemah lah. Benda tak perlu. Kalau seseorang tu, sebab tu lah masing-masing takut ni kan. Sebab tu, ikut mazhab lain. Boleh pula ikut mazhab lain, no, situ. Jadi niat mula-mula puasa tu je. Nak puasa sepanjang puasa. Lepas tu kalau tak ada, terlupa kau, tak sedar kau, tak apa pakai jadi. Tu lah. Sebenarnya tak perlu. Dia setelah tu je. Ha? Kita nak pergi mana-mana, kita nak buka, nak main ngaji ni, ada niat lah kau tu. Jadi dah tak ada niat, kira-kiranya sia-sia lah hari ni. Nak niat lah ke mana? No. Nak niat atau jujur je, saja aku mari ngaji. Nah. Tak ada tu. Jadi bina masjid ni pun lagu tu juga.